悟空，没老会把这个事情整了。没有。嗯。我一个人干不是。Come down. Let us go. You don't buy a mounted of Langas, don't be a mounted dog. Yes, we will, Mabri. Please come up. Kadem. Tinjar banding nari, thangan ceri thangai. Tinjar. Min masih muzak lagi. Tinjar banding le. Tinjar banding dek buat kuat. Mundi lah. Ani biar alas tak lah. Oh. Ni. Biar alas tak lah. Tinjar le. Ini level mundi lah. Yang dah mundi orang tengah rasa no. Tadi ada berdong juga. Ya, dari kegem dua hari dia. Nih, pergi dong nih. Kuai je kai. Mundi orang tengah ni je. Berdong nih je. Kuai dong. Isi tap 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 aje. Ujian, ujian mana? Lama ni ya barang ni. Ayo, bising sangat. Baru nak kaya. Ini saya dah. Kau pun sih puluh kali nak udah. Mulia. Mulia saya dah. Jangan mana deh. Apa? Tap tap pun. Ya, ni garden tu juga ni. Garden tu juga. Ini dia. Thank you.
हासुआव मोनो जाबाय बि दालाय ओइले मानो मोना Hmm?